desafio é só. Nós temos aqui cam e é para o Rogério. So, jam sekarang bukan pukul 9.45. And kalau korang ada tengok video aku yang lepas pasal yang first video aku tu, video tu menunjukkan bahawa saya ada pergi GSC kan. Yeah, I'm on my way to the GSC right now. Woohoo! I was waiting for my friend actually because he wants to follow me, he said. Tapi dia lambat, so aku jalan je lah. Aku dah janji kan dealer tu, aku datang pukul 9.30. Tapi sekarang dah 9.40, so jalan je lah. Tahu lah dia nanti aku dekat mana. Bawa slow je lah, tengok minyak pun sikit. Malas nak isi. So, this is the last day I'm gonna ride with this baby boy. I'm gonna miss him, like seriously. And aku pun tak pakai glove, glove aku dah barai dah, rosak. Jalan pun jam, aduh. So yes, korang tahu lah, nanti lah korang tengok aku ambil motor apa. Tapi itulah, sabar je dulu. Kan orang cakap sabar. Sabar bongkat. Betul tak? Okay. Jalan, jalan betul tujuh tau. Memang kuat jam. Hai, pagi-pagi pun dia. Faham lah orang turun kerja tapi teruk lah jam tau. Okay guys, aku nak fokus dengan jalan dulu. Nanti baru aku cakap eh, tak jalan ni jam. Holy shit. Okay, video aku kali ni ada mic sebab aku pakai dua device. Op. Yazah. Aku pakai dua device iaitu kamera aku dengan handphone. Okay, so aku jalan je lah. Sebab tepi kan. Tepi minyak ni sampai ke tak? Kalau video aku yang lepas, memang korang tak dengar apa yang aku cakap kan. Aku rasa korang tak dengar lah, sebab aku tak subtitle. Tapi tak apa, hari ni aku cuba alternatif lain lah. Alright? Aku tak kisah. Aduh! Syuh, babe. Lubang tu. Okay, kalau korang dengar aku cakap macam pelik ya, weh. Helmet ni mencengkam pipi, weh. Memang ketat. Tapi itulah. Op. Tapi bagus lah, safety. Kita cari Petronas dulu ya. Alah! Sebab nanti motor ni pun sudah limpas. Okay, right. Holy shit. Kedua set. Oh, ini dia kita. Itu dia. Let's go. Let's go. Kita ambil motor. Aduh, lambat betul pula dia tu. Alright, dia dah datang. Isi minyak pun sudah. Aduh, memang banyak hal betul lah. Jam pun sudah pukul berapa ni? 10.05. Aduh, lambat betul lah. So right now, kita dah nak sampai. Bukan dah nak lah, sikit lagi. Just that, kau perlu lalu jam ni. Kau perlu lalu traffic light satu lagi. Op. Alright, let's go. Lalu jam ni, lalu traffic light. Then, oh shit. And then we are done. Oh, gila lah motor ni. Sebelah sini tau ni, ambil sebelah sini. Yes. Daripada lupa je lah. Break. Mercedes. Siapa? Mercedes. Oh. BMW. Nice. Merah lagi. Aduh. Kamu kah? Okay guys, satu fakta tentang GSC. Dulu aku pernah limpas dekat GSC tu. Lepas tu tak pula saya sangka saya boleh beli motor dekat situ kan. Cuma nampak macam mahal je. Fakta menarik.
let's go. To the RGC bikes. Bikes, bukan bikers. Bikes, okay. So, alright, dah sampai. Jom kita jumpa Nicole. Parking depan sikit. Okay. Dah akhirnya sampai. Guys, kita sampai, lepas ni kita sambung lagi, alright? Alright guys, akhirnya, Nilau motor baru aku dan dengan kawan Mr. Tony Lau. Masih bang, dalam ni pun tengok motor baru dia tadi. So, right now kami orang nak pergi Petronas. Petronas kan? Isi minyak dulu. Okay, so vlog hari ni ialah aku ambil motor baru, iaitu Yamaha R25. Okay. Come on Tony, ambil RC. Ha? Meracun. Dia super sport eh. Super sport rasa dia. Sebab aku dah rendahkan kan. So guys, ni lah motor aku, Yamaha R25 yang selama ni aku rahsiakan daripada korang. Bukan rahsiakan lah sebab aku pun tak pasti sama ada aku dapat atau tak. Tapi akhirnya aku dapat. Yay. Bertuah, bertuah. Bersyukur, bersyukur pada Tuhan. 4 bulan aku tunggu. 4 bulan aku tunggu baru dapat motor ni. Kau bayangkan berapa lama? Gila eh. Aku dengan kawan aku tu. Dia ni pun ada motor baru. So, yeah. Aku dalam proses meracun dia. Abang Tony tadi. Serius, tapi kau sebab. Damn. Macam ni rasa dia tu. Macam besar sendiri. Best, habis. Serius. Memang best. Macam-macam kerangan. Thank you so much for everything. And then welcome R25 to Yen family.
never stop in searching, yeah, it's burning. All this passion hurts me. I took action working, writing down these words. No, I'm not okay, I just wanna be something. I don't wanna be nothing, living all alone. No, I'm not alright, I'm just barely getting right. But I'll tell you I'm just fine, so you leave me alone. They say I'm way too obsessed and I've got nothing left. And I'm not quite there yet, but those words they'll regret. Cause I've got something left and I'm not giving in. I will not let them win, I won't stop till the end, no.